Apa dia komen apa? Nak cakap lagi? Tak tahu, tak tahu. I don't know. What's ni? Datuk BTN Muhyiddin. Muhyiddin. Okay. Aceh. Nah, tak apa. Dia saya kena hormat. Dia Deputy Prime Minister. Itu pandangan dia. Tapi dia berada di Jepun lah. Waktu perkara ni berlaku di sini. Jadi saya rasa dia ambil peranan untuk cuba apa orang kata pun menyelesai masalah. But I'm entitled to my opinion. Okay. Chief, dia whip BN kan? Yeah, well, come under him or he comes under you? No, he's the whip. Dia whip BN. Yeah. You jaga parlimen. Yeah. I'm deputy whip. Dia lah besar. Dia timbalan menteri. Dia boss. Ay. Tak apalah, dia nak komen biarlah. Ya, dia tak maulah tengok benda ni berlarutan. Jadi tak apalah, itu pandangan dia. Tapi saya tetap menyatakan iaitu bahawa BTN dahulu, bukan yang sekarang ni. Memang semua orang tahu apa yang diorang buat. Termasuk yang jadi pengarah dan facilitator sekarang ni telah pun menggotai parti pembangkang. Jadi untuk kita menafikan bahawa ini tidak berlaku, macam mana orang yang terlibat secara langsung sekarang duduk dalam pembangkang, dia tahu semua. Ni yang kata sekarang ni, bukan kita ni katak bawah tempurung, katak bawah gelas. Nampak benda berlaku tapi masih lagi nak menafikan. Sekarang ni dah ada, ini BTN lama yang Datuk Najib langsung tidak terlibat. Sekarang ni bawah Datuk Najib, kita ada satu Malaysia. Maka sudah tentulah kita punya curriculum mesti menampakkan satu Malaysia. Sama ada dia buat sekarang ke dulu, tak kira lah, tapi dipindah. Itu yang penting. Kan? Jadi kita nak sesuaikan dengan apa yang Datuk Najib nak sebagai Perdana Menteri. Okay, kan? What about the spat between you and Tun M? Kalau dia boleh komen orang, apa saya tak boleh komen dia? Siapa dia? People kept on saying to me and say that, you know, oh, he has been in government for 22 years. Yeah, but that is not right for him to abuse other people the way he abused the former Prime Minister. You mean to say that because he was Prime Minister of the country for 22 years, he can do anything he likes? I cannot agree. And he's no longer in the government. Last time he told us, he said, you know, you must support the government. He was a perfect Prime Minister. I never complained. It was only after he retired and he started to attack us. He used to tell us, kalau kita jadi calon, satu hari kita di Google, jangan marah. Sebab dulu orang tu sokong kita, sekarang masa kita untuk sokong dia pula. What he's doing now, you know, we all supported him before through thick and thin, and yet bila dia dah berhenti, dia attack kita balik lebih teruk daripada pembangkang. Hari ini pembangkang tak payah buat kerja. Tun Abdullah dulu dia Perdana Menteri, semua tak betul. Tapi Tun Abdullah dia orang baik, dia tak lawan lah. Sekarang Tok Najib pun ada juga benda tak betul. Dia ni nak jadi Perdana Menteri ke? Dulu masa dia nak berhenti, kita kata jangan berhenti. Dia yang nak berhenti. Sambil dia dah berhenti, dia ni. Buat tu nak suruh saya berhenti, apa sah? I'm not going to give him the pleasure, okay, of resigning to make him happy, because that is what he wants from me. I'm not stupid to fall into his trap. But he's saying that, you know, I'm in a racist party. Okay, so he confirmed what I said about him. If I'm racist because I'm a member of UMNO, he's the father of all racism. He was the president of UMNO for 22 years. Betul tak? Confirm lah cakap dia racist. Please give me some other argument lah. That's why I say the remark is not, orang kata bagi seorang bekas Perdana Menteri, bagilah hujah-hujah yang lebih baik daripada itu. Yeah? If he's free to comment on us, then he must accept the fact that he's open to criticism also. I'm free to be criticized, but don't get angry with me. And I want all those people who support him to understand this. This is free, this is democracy, this is free speech. I meant no disrespect for him. It's just counter argument to his criticism. Tak payahlah tulis surat kepada so abah kata saya kurang ajar apa, no ni. Itu, this is a way out of the argument. You lose an argument, you say that. Tak boleh lah macam tu. Walaupun dia orang tua, tapi dia melibatkan diri dia dalam satu perkara yang akan mengundang kritisi daripada orang lain. Jangan waktu saya kritisi dia, saya ni kurang ajar.
Yang dulu tahun 69 dia criticize Tengku Rahman, dia tak kurang ajar. Siapa yang ajar? Dia ajar saya. Oh, okay. Kalau dia buat okey. Dia buat okey. Kalau kita buat kurang ajar. Tapi dialah pada tahun 60-an dulu mula-mula sekali serang Perdana Menteri pada ketika itu. Jadi kalau hari ini saya lawan dia balik, janganlah marah. Dia cikgu saya.